Okey. The beat tu dah hilang. Okey, sensor pun. Sekejap eh, kita tengok sama ada sensor tu. Okey. Sensor masih ada lagi. Okey, kita tunggu dalam beberapa saat lah. Hisap ukur dulu. Beberapa saat. Sampai dekat chip recorder relay tu bagi tahu masa untuk kita tinggal kereta parking. Dengar, sensor dah mati kan. Maknanya kereta dah boleh tinggal lah. Maknanya kereta dah lock lah, dah tak boleh tekan start. Selagi tak ada chip tu, tak boleh tekan start. Tengok eh, contoh button ni tekan tak boleh kan. Aku sempat isap ukup, bakar ukup. Okay, lepas tu nampak ni sensor ni letak dekat ni. Benda ni nanti kita akan sorok lah untuk kesan sensor ni. Okey. Letak dekat mana-mana pun tak apa. Janji kita kena tap kat sensor ni. Dia dah bunyi titin. Untuk start dengar radio saja, tekan sekali. Meter dah nyala. Radio on. Radio Android on. Kemudian kalau kita nak apa ni, kata orang nak standby start atau terus start. Kalau terus start, tekan brake. Kalau nak okey, on nombor 2 tekan sekali lagi. Okey. Macam biasa lah, sensor apa benda ni tadi aku dah cerita video yang terawal tadi kan. Okey, kemudian kita tekan brake. Ini nak start eh. Tekan button start ni. Ish, dah boleh tak nak lah ni. Kita tekan break. Tekan start. Buat. Tidur. Sebab tadi aku tepi. Aku terpijak wire tu. Wire break aku terpijak. Dia api tak kena tadi. Aku dah lepas sikit dia kena lah. Dah boleh lah ni, dah berjaya. Tadi aku dah cuba beberapa kali dah. InsyaAllah tak ada masalah apa lah. Memang boleh pakai lama, yang kat Iswara pun sekarang masih pakai lagi. Tak ada masalah, memang senang start, senang pakai dan mudah untuk mengenalinya. Okay, kalau kita nak mati enjin. Aduh, wire ni terserabut sikit sebab belum kemas lagi ni. Okay, tekan brake kalau nak mati enjin. Brake tekan. Tekan button start ni. Okay, mati. Semua mati, radio pun mati. Sensor beep ni dia akan hilang dalam berapa saat juga. Sensor kunci. Okay. Bila sensor tu hilang, lepas tu sensor tu dah recorder untuk start button hilang, kita boleh tinggal lah kereta. Kereta memang dah tak boleh start. Okay, sekarang kita tunggu sensor untuk button start untuk BMW Myvi baru. Okay, tunggu kejap lagi ada bunyi beep. Bila bunyi beep, boleh tinggal lah kereta. Ni kalau aksesori upah aku tanya 300 lah dengar bunyi beep. Tu dah tak boleh start, tengok. Dah tak boleh start. Nampak? Tak boleh start. Selagi sensor ni tak ada kat sini, dekat tangan orang tu, dia tak boleh hidupkan enjin. Kecuali orang tu pandai wiring lah, macam aku. Memang terbang kereta orang tu kalau dia biar.
Itu sajalah tentang cara-cara dia.